Matt, come here. Okay, okay, remote. That's good. Masalah, heal. Okay. Oh my god! Okay, lagat dinding pun ya, lagat dinding. Lagat dinding. Ah! Oh, somebody call 911. Ismail. Mandulin, saya datang. Orang sudah jatuh. Oh my god. Orang kat dalam ni. Orang sudah jatuh. Lomba lagi di belakang. Dekat kaki. Oh, dia tumbuk only. Dia tak ada pistol kot. Oh. Wow. La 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 la. Damn. Kau orang kat situ pula. Dia bilang ni. Belah kanan. Aku tak ada ubat oi. Same. Oh, pak, ada orang. Aku pergi kat rumah. Baik. Heal up. Let. No, alright, betul tak? Ada orang, ada tu depan dah, Mat. Aduh, macam dah. Kat kia ada berapa orang lah. So, tang je. Kat tu team ni, dia. Enam squad lagi ni. Mat, mat, mat. Sini sahabat. Tak ada tol mati. Man, tak mati lah. Belakang dah orang. Aku... I'm gonna go to kit. Listen up, I'm calling a lifeline package in. Dah habis. Tuh. Oh, ada orang destroy hang punya ni. Ada orang kat belakang. Yep, sini tu. Oh. Aki. Aki. Kami to you. La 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 la. How you panjat that? Gurun Sahara. Listen up, the rings move in. Oh. Oh, dah tak kena. Kan panjat. Oh. Mana Arif tu tak kena? Ni boleh. Ya? Oh, kena weh. Mai kat sini dua mai. Yang dekat kita, sebelah kanan mai. Kau ada topik jangan naik. Ni ada. Aduh. Come back, crypto tu. Take shield, take nice. Fuck him. Nice! Revive me! Patut belah dari saya.
Ah shit. Yeah. Oh, the revive crypto there. You can walk to me. Can try. Yeah. Oh, epic. Oh. Recharge my shields. Where is the other team, man? Dia belah, dia belah. Oh, what? Macam boleh eh bawah ni. Bawah batu ni. Tadi dengar mereka dah tengok. Oh, ayah, ayah, ayah. Letak dia boleh tak? Boom. Thank you bro. Allah, kau ada death totem nak lawan ke tak? Oh, jom lawan, depa tu kat belakang. Wanna go? Depa luar zone. I wanna. Oh, you wanna push now? Habis dah. Last. Kau nak pergi luar zone. Jom lah. Jom yang mana satu. Fight. Tu. Kiri. Kat belakang ini ni. Okay, let's go, man. One day. Now. Nice. Sini boleh. Hit. One more bitch. Wait. Masa hari tu? Mat. Here go. Nice. I think dia kita tiba-tiba menang. Yeah. Woo! Yeah! I'm super lonely. Remake story.